Sini. Sini. Kenapa nak duduk sini? Kenapa? Di depan sana, kita buat video. Pergi sana, pergi sana. Ah, jangan pergi sana, jatuh nanti. Eh, kenapa tuh? Sini. Jangan pergi sana. Mana ikan? Tak boleh. Ambil selipar awak tu. Bagi selipar abang. Hai, sini, jom balik. Tunggu adik, kejap, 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 kejap. Hai. Hai. Eh, jom balik. Pergi mana? Jom balik, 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 balik. Okey, bye bye. Papa nak balik. Bye. Bye. Jom balik. Balik, balik. Jom dari sini. Hah?
Pergi teman mana satu lagi? Ini satu. Ha? Ini satu. Teman mana satu? Denis, teman mana satu? Ha? Taman. Bawa kereta. Duduk sana.